Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak tidak akan sesekali menyerah kanun tanah negeri untuk disatukan dalam kanun tanah negara demi kepentingan dan masa depan anak Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata, undang-undang tanah ini jauh berbeza dengan Semenanjung dan tidak praktikal jika kerajaan pusat mahu membuat hanya satu kanun tanah di negara ini. Mengulas lanjut, beliau berkata sebagai maklum balas terhadap cadangan seorang Menteri Persekutuan kepadanya agar menyatukan kanun tanah negeri dengan kanun tanah negara yang disifatkan sebagai tidak munasabah. Justeru, beliau yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak menegaskan adalah sangat penting untuk kuasa pemerintahan negeri ini dipegang oleh pemimpin tempatan agar hak dan kuasa Sarawak tidak terhakis disebabkan oleh campur tangan orang luar. Beliau turut mengingatkan rakyat Sarawak agar jangan mempercayai dengan dakwaan yang kerap dikeluarkan dalam media sosial bahawa kerajaan negeri di bawah Gabungan Parti Sarawak akan terus merampas tanah penduduk pribumi. Sebaliknya, beliau menjelaskan tujuan kerajaan mengambil tanah sesetengah penduduk, khususnya di pendalaman dan luar bandar, bertujuan melaksanakan projek pembangunan yang besar demi manfaat penduduk setempat, selain turut dibayar pampasan yang adil. Beliau berkata demikian ketika menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat Sepauh di Betong. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata Pakatan Harapan boleh mengekalkan kemenangan pada pilihan raya umum ke-15 akan datang jika kekal bersih dan tidak terjebak dalam jejala rasuah. Pengerusi PH itu berkata keempat-empat parti komponen PH dan Parti Warisan Sabah dipilih oleh rakyat pada PRU14 sebagai kerajaan kerana bersih dari rasuah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis makan malam amal PH di Pusat Konvensyen Antarabangsa di Putrajaya. Mengulas lanjut, beliau berkata derma dan bidaan pada majlis itu tidak menjanjikan sebarang keistimewaan kepada penderma atau mereka yang membida. Menurutnya, kerajaan mengadakan majlis demikian kerana tidak mahu menjadikan pungutan wang satu rasuah. Itu sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.